Assalamualaikum, hai. Jom kita tengok kisah hari ini. Teng, teng, teng. Mak. Kenapa? Nak pergi taman boleh? Boleh je, jom. Jom, mak nak gantung ni. Jom. Okey, jom. Ye, dah sampai. Wah, mak. Nak askin tu boleh? Boleh. Cik, berikan saya satu aiskrim kon. Baik. Nak periksa apa, dek? Coklat. Campur blueberry. Baik. Sedapnya. Hahaha. Jom kita pergi berkelah nak. Nak berkelah kat mana, ya? Kita berkemah kat sana. Lepas tu petang nanti kita balik. Oh, okey. Alah. Ngantuklah pula. Ha, dia dah tidurlah. Tak apalah. Jom bagi dia tidur. Saya nak tangkap ikan lah. Petang kemudian. Wah. Mak, jom kita mandi nak. Alah, pergi dah mandi dengan ayah. Ayah, jom kita mandi. Tak yalah. Alah, nak mandi. Macam tu, kamu letak kapal je. Boleh? Boleh, kita lumba eh. Siah! Satu, dua, tiga. Alah, kapal ayah lagi laju. Eh, kapal kamu lagi laju lah. Ha? Wah. Yeay, menang. Ha? Dah petang ni. Jomlah kita balik. Okeylah, jom. Yeay, dah sampai. Mak, bestlah pergi jalan-jalan. Laparlah. Mak boleh masak? Boleh? Okey, mak pergi masak kejap, ya? Okey. Tunggu dulu, ya? Ayah nak makan sambil tengok TV. Nak makan apa? Apa-apa je lah. Ha-ha, tak kisah pun. Kita makan daging lah hari ni, ya? Okey. Tak sabar nak makan. Ha-ha. Ha-ha. Tunggu kejap, ya? Ha, dah siap. Okey, jap, ya? Pinggan. Cepat, Ma. Nanti hangit. Ya, ya. Sabar, sabar.
Okay, nah. Okay, dah jom makan. Baca doa semua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabanna. Amin. Okay, makan. Yeay, tak sabar nak makan. Sedapnya. Haa, sedap. Biasa je. Dah sini, bagi dekat mak. Mak nak basuh ni. Tak yalah, mak. Biar ini je yang basuh. Eh, boleh ke tu? Boleh. Nah, ini basuh satu pinggan je, ya? Okey. Dah siap. Ini nak buat lagi. Bolehlah. Yelah. Dah siap. Nah. Terima kasih ya Aini. Tolong masukkan. Sama-sama. Jomlah teman ayah ni tengok cerita. Oh, okey. Tengok cerita tu takutlah. Ayah, kenapa ni? Jomlah pergi jalan-jalan lagi. Hahaha, esok pula ya. Alamak. Ha, yelah. Eh, mak dah malam. Ha, dah. Jom tidur. Jom. Yeay. Elok je dia. Jom tidur. Okay. Bangun. Okay, pergi mandi. Mak dah mandi dah tadi. Oh. Okay. Dah mandi juga. Itu sahaja kisah pada hari ini. Akan bersambung. Bye. Assalamualaikum.